Office. Dekat atas, atas tu kan. Tepat. Oh, dah tank, dah tank, dah tank. Dalam E. Tepat. Jago B satu ah. Jago B satu. Dia naik spiral, dia naik spiral. Spiral tadi perengah. Ada apa kiri hang? Rapat. Jago B rapat spiral lah. Dalam E dia gitu. Oh, kat atas. Kalau tak dan legend, waduh lebih belakang. Kat belakang pintu lah, dalam air tu. Free. Hei. Silap kena main betul-betul je. Eh, elok kena betul-betul je. Dah negatif, bodoh kalian ni. Ah, ambil kau. Katanya, dekat wood. Wood. Cik. Pucing apa? Dah, dah. Wooden lah. Dah tak ia dia. Tak tap pun dah. Okay, tap lah. Mission accomplished. Operation is a go. Mantap setting 7. Apa? Oh, segambar. Rumah sama. Eh. Sofa tu. Allah. Dekat depan A, depan A. Depan kagut A, depan kagut A. Dalam A ada satu. Pagar bodoh tu, bos. Mana aku tahu. Eh, los. Gunnya ni, aku benda lain aku tak takut. Mission accomplished. Kau pakai apa, Mak? Marina Bay. Marina? Habis sebelum ni kau pakai apa, Bangang? CBD. Oh, dah, bandar. CBD. Marina Bay itu lag lah. Depan A1. Dalam A1. Depan A1. Ada gas tank, bos, kanan. Dekat pagar. Kanan kau, bos? Dari atas. Tak, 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 kebawah. Depan A, top. Depan A? Tolas. A bomb has been planted. So far. Mission accomplished. Ada depan ni, pagar. Depan, depan, depan. Oh. Mati. Alah, HP dia 20. Banyaknya bullet dia. Spiral eh, spiral. Dalam air, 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 mati. Okay. Dia chef, chef tak lah. Dia tengok klemo kau ke, Mak? Bisa apa, bisa apa. Eh, bos pula. Mission accomplished. Rock and load.
Tak mati. Main bola ni, last. A bomb has been planted. Mission accomplished. Skip bola. Mission accomplished. Victorious. Thanks. Nice.